Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq ibnu Rawahihi, Abdullah, Allahumma salli Muhammad, dua orang ulama ni, saya tak silap saya silap, Abdul Rahman ibnu Mahdi. Tiga manusia ni datang daripada Baghdad, mari ke Allahumma salli Muhammad. Dia pergi ke mana silap? Daripada kampung mereka pergi ke kota Baghdad. Ataupun datang, sorry, daripada kampung mereka datang ke kota Madinah. Semata-mata nak belajar hadis daripada seorang ulama hadis namanya Sufyan ibnu Uyainah. Datang daripada Johor, semata ni tiga-tiga orang ni pakar apa silap ni. Datang ke kota Madinah nak belajar daripada manusia bernama Sufyan ibnu Uyainah. Sorry, bukan Madinah, Mekah, silap. Datang daripada Baghdad, mari ke Mekah nak belajar dengan ulama hadis yang bernama Sufyan bin Uyainah. Bila sampai di kota Mekah tersebut, Imam Ahmad bin Hanbal pagi-pagi buta lagi, hilang. Dua orang sahabat dia cari, pusing cari dalam kota Mekah tu. Tengok majlis ni, Imam Ahmad tak ada. Tengok majlis ni, Imam Ahmad tak ada. Tengok majlis ni, tak ada. Tiba-tiba mereka jumpa Imam Ahmad bin Hanbal berada dalam majlis Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hanbal dengan Imam Syafi'i umur lebih kurang masa tu. Tua Imam Syafi'i sikit dia pada Imam Ahmad ni. Umur masa tu baru 20 lebih duk ngajak dalam Masjidil Haram tu. Imam Syafi'i ni. Sahabat dia bernama Ishaq bin Rawahihi datang. Imam Ahmad, kamu buat apa mengaji kat orang muda ni? Kamu buat apa dengan mengaji orang muda ni? Kita mari Mekah ni nak mengaji dengan tu, imam besar tu, Sufyan bin Uyainah tu. Imam Ahmad sebut, senyap. Kamu jangan cakap banyak. Kamu tengok dulu imam ni, orang muda ni mengajar. Dia kata, infatakal hadis bi'uluin. Kita kalau terlepas hadis Sufyan ibnu Uyainah, terlepas hadis daripada dia, kita boleh ambil lagi daripada anak-anak murid dia. Tapi kalau kita terlepas fiqh hadar rujul, tapi kalau terlepas fiqh budak muda ni, kita takkan jumpa gantinya yang seumpama ni. Apa kelebihan Imam Syafi'i Ustaz? Contoh mudah. Imam Ishaq tanya Imam Syafi'i, wahai Tuan Imam, wahai ya Mutalibi, wahai orang Mutalib, wahai orang Bani Quraisy, aku nak tanya kamu satu soalan. Apa maksud hadis Nabi SAW baginda mengatakan kekalkan burung di dalam sangkarnya? Ni ulama hadis ni tanya Imam Syafi'i, wahai Imam Syafi'i, apa maksud hadis kekalkan burung dalam sangkar dia? Imam Syafi'i dengar hadis tu silan, tahu dia kata apa? Tu, kawan kamu hak sebelah tu Imam Ahmad kan? Kawan kamu sebelah tu Imam Ahmad kan? Kamu tanya dia, dia pun tak tahu. Kamu tanya Sufyan ibnu Uyainah, apa maksud hadis tu? Dia pun tak tahu. Bila ditanya pada ulama hadis, semua ulama hadis akan jawab, kekalkan burung dalam sangkar dia, maksud dia Nabi suruh simpan burung dalam sangkar, tak payah bebas. Cuma ulama hadis jawabnya tu. Imam Syafi'i kata, tak. Nabi SAW mengatakan, kekalkan burung dalam sangkar ni maksud dia, orang Arab selalu bila mereka nak jalan keluar, mereka nak musafir, mereka akan ambil burung, mereka akan lempang. Kalau burung tu terbang belah kanan, mereka kata perjalanan ni ong. Arab tak sebutlah ong, saya lah sebut ong tu. Maknanya perjalanan tersebut menguntungkan, selamat, balik dengan baik dan sebagainya. Tapi kalau burung tu terbang sebelah kiri, ha, maknanya perjalanan tersebut sial. Akan berlaku kecelakaan. Sebab itu Nabi sebut, simpan burung dalam sangkar. Imam Syafi'i jawab macam tu sekalian. Imam Ishaq kata apa? Aku, kalau daripada Baghdad, mari ke Mekah ni, perhabis duit begitu banyak, semata-mata nak dapat kepahaman hadis sangkar ni saja. Dia kata, aku sanggup. Kalau kata daripada Baghdad, mari ke kota Mekah ni, aku habis duit sampai ratus ribu, juta sekalipun, semata-mata nak dapat kepahaman satu hadis ni, ya, hadis kekalkan burung dalam sangkar, Imam Ishaq kata, aku sanggup habis duit tu. Saya cerita benda ni pada Ibu Silan, nak tunjuk kehebatan Imam Muna Asy-Syafi'i, rahimahullahu ta'ala tu. Dia faham betul-betul hadis. Dia juga masuk dalam kategori orang Yaman. Sebab tu Nabi sebut, fiqah. Fiqah ni maksud dia faham. Faham ni, hak paling faham sekali, orang Yaman. Faham ke ni masalah? Ke ilmiah sangat ke macam mana lah? Tak apa nak faham. Oh, tak apalah. Cerita apa lah. Hak mana boleh tangkap, tangkap. Hak tak boleh tangkap, lupakan ni masalah. Cuma kita nak sebut,
Imam Syafi'i yang begitu hebat, dia juga daripada Yaman. Atas Syam, bawah Yaman. Okey, boleh faham no? Dua. Mari sebelah Iran, Iraq apa semua tu Ustaz, itu dipanggil Parsi. Antara raja yang terkenal Parsi ni, Raja Kisra. Boleh. Sebelah ni Ustaz, yang kami tengok belah Itali, dia pergi ke Turki, nak pergi ke Itali, ke Eropah ni Ustaz, itu belah Rom. Raja mereka kebanyakan dipanggil Hercules.